Okay, first of all, pergi dekat data, queries and connection untuk keluarkan ni supaya nampak. Kemudian pergi dekat data from table and range. So the first one kita namakan dia sebagai text sebab kita nak buat untuk text. Jadi apa yang kita kena buat adalah kita kena add column, custom column. Just tak payah namakan pun tak apa sebab kita cuma nak check je. If kita kata value is, kita tengok name sebab kita ada satu column je pun. Okay, lepas tu type kita kena tukar kepada integer 64 sebab itu adalah whole number. Okay. Kalau katakan dia adalah number, then kita letak number lah. Number. Kalau tak, kita letak text lah sebab kalau dia bukan number, dia text lah kan. Okay. So, klik OK. So, once dah dapat yang ni, kita masukkan index column. Masukkan daripada 1. Okay, kemudian kita masukkan balik custom column. Kalau katakan dia adalah text, if custom equals to text, dan kita gunakan index. Kalau tak, kita letak null. Okay. Kemudian klik OK. So once kita dah dapat yang ni, kita fill down. Okay, so dah tak perlukan ni sebenarnya. Boleh remove. Okay, yang ni kita perlukan sebab kita nak filter. Sebab ni adalah text. Okay, once kita dah dapat yang ni, kita duplicate. Namakan dia sebagai number. So dekat sini kita tukar instead of text tukar pada number. Okay, bila dah dapat yang ni, kita ambil new query, combine. Kita combinekan text dengan number. Okay, yang penting kita gunakan yang custom 2 ni untuk mergekan dia. Okay, so boleh expand, ambil name juga. Boleh pindahkan. These two tidak diperlukan lagi, boleh remove. So bolehlah namakan apa-apa yang nak dinamakan. Merge ni kita boleh namakan apa-apa yang kita nak. Ya, lepas tu boleh boleh close and load tu. Ambil create connection je. Sebab kita cuma perlukan yang ni je. Ni je kita nak. Itu saja. Okay.